15 kali 2 tanpa jus rubber set. Ya. Ya, mulai. Out. 1-0. Out. Pindah satu sama. Pindah 2-1. Out. 2 sama. Tiga, dua. Pindah, tiga sama. Pindah, empat, tiga. Out. 5. 8. Out. 6. Masuk. 8. Oh, masuk. 9. Lima, sembilan, pindah. Out. 6-9. Tujuh, 9. 0-7. 11-7. 8-11. 9-11. 0-11. Ya. 12-10. 11-12.
poin, 12 sama. Pindah, 13-12. Tiga belas sama. Empat belas. Game point. Ya, 15-13. Ya, 0-0 mulai. Satu kosong. Pendek, satu sama. Pindah, 2-1. Ya, 2 sama. Tiga, dua. Empat, dua. Masuk, 5. Oh, 3-5. Out. 6-3. Tujuh. Delapan. Out. 4-8. Pindah, 9-4. Kosong, 4. Sebelas, 4. Good. 5-11, pindah.
12. Enam, 12. Tiga belas. Empat belas, enam. Game point. 1-0. Satu sama. Dua. Satu. Nice. 3-1. 4-1. 2-4 pindah. Mas Hendra, servis. 5-2. Tiga, lima, pindah. 6. 7-3. 4-7. 8-4. 5-8. 9-5.
05. Sebelas lima. Dua belas lima. Tiga belas lima. Kena. Enam tiga belas. Tujuh tiga belas. Match point. Delapan empat belas. Ya, 15-8. Ya. Yuk. Thank you.